TV KPM. Hmm, hari itu rasanya mula haid satu hari bulan. Hmm, sekarang dah 13, 14, 15. Eh, besok dah 16 ni. Macam mana ni? Kenapa Syafika? Keliru hmm. lain macam mukanya tu. Ustazah, masa ni Ustazah. Hari ini hari terakhir 15. Esok 16, bolehkah saya solat? Hmm apa Syafika itu ilmu bagus tu, nak saya ajar sesuatu berkaitan dengan soal peribadi seorang wanita sebab oh. kalau kita tak tahu ilmu tu uh -huh. ha, maka kita susah nak buat ibadat dengan yakin uh -huh. nak saya ajarkan tak Syafika? Eh mestilah nak ustazah. Ha. Saya rasa penting ni rakan-rakan untuk kita tahu. Ha, jadi jom sama-sama kita belajar. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Syafiqah Hanafiah dalam slot menengah rendah pada hari ini. Menariknya kita nak belajar mata pelajaran Asyariah tingkatan 1 dengan topik kita Haid. Nifas dan juga istihadah. Apa itu? Dan bersama dengan kita, guru kita pada hari ini, Ustazah Dewiana Mat Salim daripada Sekolah Agama Menengah, Unwanus Sa'adah Banting Selangor. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah sihat? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah, Alhamdulillah ceria hari ini, Ustazah. Syarikat sihat, ya? Sihat sangat, Alhamdulillah. Jadi, Ustazah, kita bukan berdua sahaja. Betul? Bahkan, kita ada murid-murid kita dalam talian daripada Sekolah Agama Menengah Unwanus Sa'adah Banting Selangor Yang mungkin, Ustazah boleh memperkenalkan mereka. Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Uh... Hari ini kita bersama dengan murid Sekolah Agama Menengah Umanus yang ada mm -hmm. Kancung Darat Banting. Mm -hmm. Yang pertama uh, Saza akan kenalkan, iaitu Amirul Adib bin Al Malik Faizal. Okay. Hai. Yang kedua, mm -hmm. okay. Uh, yang kedua adalah Nur Auni Irdina binti Firdaus. Ahlan Auni, eh, ini. Dan yang ketiga adalah Nurul Ain Atilia Natasha binti Mahat. Baik, selamat datang Ain Atilia. Usaha lagi seorang usaha kan daripada Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah Banting Selangor. Ha, siapa okay. tu usaha? Aha. Okey, siapa tu daripada Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah Banting Selangor iaitu mm -hmm. Nur Syazah, Nur Syazah Nabiha binti Ramli. Satu-satunya lah. daripada sekolah yang berlainan, daripada sekolah agama menengah, Unwadu Sa'adah. Baik, selamat datang adik-adik kita dalam talian. Jadi, hari ini, haid, nifas, istihadah. Saya rasa penting untuk kita semua, lelaki ke perempuan ke, tahu tentang perkara ini. Ya, benar. Sebab perkara ini adalah berkaitan dengan ibadah. Jadi, perlu kita ni terutama ia ya, uh, kaum wanita um, wanita Islam mempelajari berkaitan dengan tajuk haid uh -huh. nifas dan juga istihadah ha, jadi uh -huh. pembelajaran kita pada hari ini adalah berkaitan dengan uh, tajuk haid nifas dan juga istihadah, istihadah. Uh -huh. okey Okey, Mari kita pergi kepada konten uh, pembelajaran kita iaitu objektif mm -hmm. pembelajaran kita. Mm -hmm. Yang pertama, di sini kita lihat uh, di paparan iaitu uh, zikru ta'rif al-haid wa nifas wal-istihadah. Uh, menyebut ta'rif, murid boleh menyebut ta'rif haid, nifas dan juga istihadah. Yang kedua, uh, bayan muddatul haid wa nifas mm -hmm. iaitu murid uh, boleh menerangkan tempoh haid dan juga nifas. Dan yang ketiga, taudihu ma yuhramu bil haid wan nifas wal istihadah wal janabah. Iaitu murid boleh menjelaskan perkara-perkara yang berada ketika dalam keadaan haid, nifas, istihadah dan juga janabah. Jadi itu adalah objektif pembelajaran kita pada hari ini. Ya, Syafika. penting tu tadi. ya, jom kita fokus. Okey. Okey, okay, seterusnya mari kita uh -huh. terus masuk kepada ta'rif uh, takrif al-haid. Ah ha, terus kepada uh, apa itu height. Okey, takriful height Okey, saya tak naklah saya yang berkesorangan di sini ya. Uh -huh. Jadi saya minta kepada murid-murid di studio ya yang saya telah sebutkan tadi uh, bantu saya untuk membacakan apakah dia takrif al haid, takriful haid. Jadi uh, siapa nak bantu saya di sana tu? Okay, okay. Siapa okay. nak bantu? Okey, okay. siapa tu okay. Ya? Kita ya? nampak tadi Amirul Adib ustazah. Masya-Allah, oh. Amirul, ya Amirul, silakan ya Amirul. Uh, Ikra takrif al haid ain al filogha huwa as-sayalanu fi istilah huwa dam jibil lati yakhruju min aqsa rahmi al-mar'ati ala sabili siha ba'da bulughiha fi awqati muqtadati min ghairi sabab wiladati wal illa masyaallah tasbih mumtaz ila adib okey kita beri tepukan ya kepada Aa, adib ya sebab jelas bacaannya okey apa yang dibacakan oleh uh, uh, tak apa adib tadi ya Iaitu dari sudut bahasa haid ni membawa maksud asayalanu iaitu satu bendalir, cairan. Yang kedua istilahan dari sudut istilah pula ialah darah yang keluar daripada rahim seorang wanita yang sihat yang mana wanita ini bakdar bulu riha selepas dia balik. Dalam waktu yang tertentu, yang bukan sebab melahirkan dan juga bukan sebab penyakit. Hmm. Jadi dia adalah satu rutin dan juga fitrah bagi seorang wanita hmm. yang didatangi ataupun dituruni darah ya melalui rahimnya itu. Jadi itu maksud haid lah. Satu cairan lah yang kebiasaan yang berlaku kepada kita lah seorang wanita secara normalnya. Jadi kita pergi kepada seterusnya. darah yang seterusnya Syafiqah ya. Hmm. Ah. pun nifas. Apa pula ni cerita nifas ni. Ah, jadi saya nak juga lah anak-anak murid di studio ah, bantu saya sebutkan apa dia nifas. Siapa boleh bantu saya? Silakan. Siapa nak bantu tu? Ah. Okey, silakan. Masya-Allah. Silakan. Mm -hmm. Siapa? Hari Nifas. pas lewatan hua bila datu. Hari istilahan hua adam wa hariju ba'da firaqi ar min al-hamli akiba al-wiladati. Masya-Allah. Tunya Al ni fasan ya haruju akiba huruji an an-nifas an-nafsi. Khurujin nafsi. Rujin nafsi. -Nafsi. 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 Okey, syukran Nabiha. Okey, jelas ya bacaan. Okey, tarif ta nifas ni dari sudut bahasa yang adalah alwila datu, iaitu melahirkan, ya yes, satu kelahiran lah istilahan. adamul kharij ba'da firogi rohmi, iaitu darah yang keluar selepas kosongnya rahim daripada kehamilan akibat daripada uh, proses kelahiran itu sendiri. Mm -hmm. Jadi kenapa dinamakan nifas? kerana yahruju akiba khurujin nafsi kerana keluar uh, seseorang ya daripada iaitu bayilah daripada rahim wanita jadi apabila keluar uh, seseorang ataupun bayi tersebut diiringi dengan darah dan selepasnya pun ada darah darah yang selepasnya itulah dinamakan darah nifas uh, jadi uh, itu yang kalau orang Melayu kita katanya berpantang ha uh -huh. uh, jadi kita teruskan kepada slide seterusnya di sini uh, berkaitan dengan istihadah apa pula yang dinamakan dengan istihadah ni? Hmm, apa tu istihadah? Ah, apa ah. tu istihadah? Boleh bantu saya tak murid-murid? Apa murid? yang nak baca tu? Ah. Ha. Siapa yang nak baca? Oh, Okey, silakan. Silakan, Ain. Ta'rif al-istihadah lughatan huwa sayalani ad-dam fil ghairi waqtihi min al-irq. Istilahan dam illati wa maradin yakhruju min airkin min al adna al rahmi fi ghairi al qatil al hayt wal nifas. Masya Allah, tasbih mutas ila jelas ain. Syukran ya ain. Okey, istihadah ni pula ialah dari sudut bahasa sayalanu dam fi ghairi waqtihi min al irq, iaitu cairan darah yang bukan pada waktunya ianya keluar. jadi dari sudut istilah pula dam il-latin wa maradin iaitu darah darah penyakit Darah bersebab dan berpenyakit yang keluar daripada uh, saraf ataupun urat rahim kita, rahim wanita. Yang bukan pada waktu haid dan juga nifas. Uh, jadi, itu adalah uh, takrif kepada istihadah. Uh, harap murid-murid uh, jelas dengan perangai ustazah. Dan uh, untuk melihat sama ada murid-murid faham ataupun tidak, kita lihat kepada slide seterusnya. Saya so, nak tanya sikit, Ustazah. Okey, silakan. Ini, kalau uh, haid ini dia uh, memang normal lah untuk normal. wanita tapi kalau untuk istihadah, dia kita dikirakan darah penyakit ke Suza? Ya darah oh. penyakit maksudnya sebab dia keluar uh, dia luar daripada darah waktu haid yang sebenar. Baik. Oh, nanti okay. kita akan belajar tempoh uh -huh. dia bagaimana. Baik Ustazah. Uh, Okey. Silakan Ustazah. Okey. Uh -huh. Di sini ada satu soalan untuk melihat sejauh mana anak murid faham ya uh, tentang takrif haid, nifas dan istihadhah. Jadi di sini satu soalan sahaja yang boleh uh, saya nilai ta'rif uh, takrif al-haid istilahan. Siapa yang boleh jawab? Okey, saya bagi masa dalam 10 saat lah tulis kat situ takrif haid istilahan. Okey, okay. 10 saat je ya. Usah uh, saya sempat tu. <laughs> sempat tu, sempat tu. <laughs> Okey, Adik Adik boleh tuliskan jawapan okay. anda. Laju-laju tulis. Ya, siapa yang dah ada jawapan boleh angkat. Ah, begitu. Okey, okay. okay. murid-murid kat rumah pun sama-sama boleh buat. Uh, apakah maksud haid istilahain? Uh -huh. Aha, boleh try. Boleh cuba ya untuk okay. jawab. Okey. Okey, siapa yang dah siap boleh angkat uh, kertas jawapan anda dan tunjukkan kepada kamera ataupun Google ataupun talian tersebut. Baik? Okey. Uh, siapa tu? Auni. dah nampak ah, dulu tu Auni. Ah. Okey. Ha, kalau macam tu susah, kita nak minta Auni baca ke ha, macam mana? Bolehlah ha. kita minta Auni baca. Okey, okay, okay. Boleh? Auni boleh jelaskan. Dengan, sebutlah dengan jelas apa jawapan Auni terhadap soalan yang dipaparkan ini. Boleh buka mic, Auni? Dengar tak? Okey, baru dengar. Okey, silakan Auni. Takrif hai istilahan. Da mujibil latin yakhruju. Sabi lisi hati ba'da gulu riha fi awqatin muqtadah min ghairi sababil wiladah wal illa okey mumtaz ila uh, auni terima kasih auni atas jawapan yang betul ya okey alhamdulillah uh -huh. auni mampu menjawab dengan baik uh, tapi kita bagi peluang jugaklah kepada uh, apa kawan-kawan dia untuk dia mengulang kaji semula uh -huh. untuk kita tambah baik uh, tentang pemahaman terhadap uh, takrif haid ini. Uh -huh. Okey, seterusnya kita lihat a uh, okey. Ah ni apa pula ni? Alwanul haid. Darah-darah haid. Ah di sana ada lima darah haid yang terpapar. Ah apa cerita yang lima ni? Ah banyak kan kat situ bulat, kat situ banyak warna-warna yang tertentu. Ah jadi siapa nak Bantu saya untuk uh, membacakan Alwanul Haid. Okey, eh, siapa, siapa Nak baca? Tu? Oh, saya nampak tadi Auni susah. Auni bagi dia ni. Auni ni. Okey, silakan Auni. Biso Tina Lin ya Auni. Alwanul Haid. Aku alswadu muhtadim laza'in. Al-ahmaru, al-ashqaru, al-asfaru, al-aqdaru apa maksud ni apa istilah yang dinyatakan oleh Auni ni okey mari ustazah terangkan satu persatu okey tadi Auni ada sebut aqwa aswad muhtadim lazza'i iaitu satu warna yang merah ke hitam hitaman ini adalah darah haid yang datang pada permulaan hari seseorang wanita itu didatangi haid ah aswat aswad ni maknanya kehitam-hitaman merah kehitam-hitaman yang jelas hitamnya yang mendatangkan muhtadam laza'i iaitu kesakitan. Aa, yang kedua, darah yang kedua adalah al-ahmaru berbentuk al-ahmaru iaitu aa, darah merah lah Merah tu kita nampaklah gambaran merah seperti yang dipaparkan. Yang ketiga, al-ashqaru iaitu merah ke perang-perangan yang ke arah ke kuning-kuningan tapi dia agak pekat sedikit. Al-ashqaru istilah dia. Yang keempat al-asfaru, kekuning-kuningan. Ah ada lah dia merah, perang, kuning. Dan seterusnya al akdaru iaitu yang tidak berapa putih. jadi nampak apa? keruh. Keruh ya al akdaru keruh di sana. Jadi di situ adalah gambaran warna-warna haid untuk kita menuju ke situasi suci. Inilah darah-darah yang perlu dilalui oleh seorang wanita. Mm -hmm. Jadi, a tanpa kita pergi lebih jauh lagi penjelasan yang lebih mendalam, mm -hmm. nak tahu melihat sejauh mana anak murid kita ini faham tentang darah ini, kita minta anak murid kita sebutkan ya uzkur wahid min alwanil haid iaitu sebutkan satu daripada jenis-jenis darah ini. Okey, sekejap aja, Satu aja, Satu kalimah sahaja. Saya nak suruh orang tulis ke atau menjawab dekat hmm, sini? Saya rasa perlu kita jawablah. Ah, Okey, okay. siapa yang nak jawab? Siapa nak tangan? jawab terus je? Sebab kita baru saja terangkan ni. Okey, silakan. Uh, Syazah Nabiha. Okey, silakan. Al-Ashqaru. Al Al-Ashqaru. Al-Ashqaru. Apa maksud Al-Ashqaru tu Nabiha? Kalau perang. Nabiha boleh terangkanlah secara ringkas. Warna dia macam perang-perang ke arah ke perang perangan. Hmm. Okey betul ya Nabiha. Tasfik Muntas ila Nabiha. Benar okay. betul. Itulah Jadi nampak Al-Ashqaru antara lima warna. Ya, ha, antara lima antara warna-warna darah haid itu sendiri. Ya, Jadi betul. sekarang saza al mumkin nastari qalilan wa sawfa naltaqi ba'da qalil. Kita berehat seketika. Kita kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM. Ahlan wa sahlan antum ma'ana fi Didik TV KPM fi slot menengah rendah al-yawm nata'allam anil Asyariah tingkatan 1 dengan topik kita haid, nifas dan juga istihadah. Ha, pentingnya Adik. -adik. Jadi jom Ustazah. Untuk segmen kali ini apa yang kita nak belajar? Persilakan. Okey, terima kasih Syafika. Syukran jazilan. Okey, nahnu nanzur ila syasha' al-ukhra. Okey, yakni muddatul haid wan nifas muddatul haid wa nifas bermakna tempoh haid dan juga nifas. Ah tempoh haid dan juga nifas ini adalah berkaitan dengan tempoh uh, kurang yang tempoh biasa dan juga tempoh yang paling panjang. Namun begitu sebelum kita menyentuh tentang subtopik tempoh ini uh, suka untuk ustazah uh, nyatakan berkaitan dengan uh, uh, apa umur ya umur uh, paling kurang tu seorang wanita Berapakah seorang wanita itu sekurang-kurangnya akan didatangi haid yang paling awal? Paling awal. Ha jadi uh, boleh tak siapa-siapa di luar sana iaitu murid di studio yang boleh bantu saya nyatakan sinul haid iaitu umur uh, didatangi haid bagi seorang wanita. Ha siapa nak bantu saya ni? Siapa nak ha. jawab? Okey, silakan Ain ha, ha, Atilia. Ain ha. Atiliah, silakan Ain, ikra'i sinu haid Aqalla Tis'a sanawat komariya Akhtar La hajju haid Masya Allah, sinul haid akalu aksaru. Okey, mm -hmm. apa ceritanya ni? Okey, sinul uh, sinul haid uh, akalu iaitu sekurang-kurang atau ataupun yang paling awal seseorang wanita itu didatangi haid iaitu berumur 9 tahun komariah iaitu mengikut kalender Islam. Aksaru maksudnya yang tempoh bukan tempoh minta maaf yang paling banyak iaitu yang nak kata paling banyak yang paling lamalah hmm. ya tidak ada had umur maknanya kita melihat dan dan menilai seseorang itu dikatakan balik apabila dia berumur 9 tahun dan didatangi haid maka itulah apa umur baliknya telah tercapai jadi itu adalah berkaitan dengan umur Ha, terus kita pergi kepada a uh, tempoh haid. Ha, apa ceritanya? Ha, di situ adalah jadualnya. Jadual di sana adalah menunjukkan berkaitan dengan a uh, muddatul haid, al haid wan nifas. Kita pergi satu persatu. Ah ha, okey, kita lihat aqallu muddatuhu, aksaru muddatuhu, aglabu muddatuhu. Aqallu bermakna a sekurang-kurang tempoh haid. Sekurang-kurang tempoh haid ini Yaumun walailatun. Ya satu hari satu malam. Maknanya satu hari berserta dengan malamnya. kita lihat aksaru datih. iaitu yang paling banyak tempoh. Tempoh yang paling lama, yang paling banyak ialah uh, khamsah asyar yauman bilayaliha iaitu 15 hari berserta dengan malamnya. 15 hari dan malamnya itu. Aglabu muddatihi itu apa pula? Iaitu tempoh yang biasa. Kebiasaan yang dilalui oleh majoriti wanita iaitu sebanyak sitah au sabah ayam. Iaitu enam ataupun tujuh hari berserta dengan malamnya. Itu berkaitan dengan tempoh haid. Mari kita lihat nifas pula. Apakah dia akal Okey, iaitu yang paling kurang tempoh nifas ini adalah lehza yakni setitik cuma ataupun sekelip mata maknanya tak banyak dan tidak melibatkan waktu yang lama itu adalah aqwalu yang paling kurang okey aksar pula adalah yang paling lama tempoh yang paling lama adalah situna ayam, yakni 60 hari beserta dengan malamnya sekali dan yang terakhir, aglabu muddatihi iaitu timpuh kebiasaan seseorang yang uh, berpantang ataupun didatangi nifas ini adalah arba'una yauman iaitu empat puluh hari berserta dengan malamnya. Ha, jadi kalau orang Melayu kita kata uh, berpantang kan, empat puluh hari. Macam kalau dah habis empat puluh hari, kena solat lah. Kena solat, hmm. kena pastikan dah bersih lah. Uh, bersih, bersih dan kering semua. Hmm. Kena yakin, kena uh, yakin. Sebab apa kalau tak yakin, risau dikuatiri ibadat kita itu tidak sah di sisi syarab. Mm -hmm. ha, jadi Hai. panjang lebar berkaitan dengan mud datul haid, uh, mud datul nifas. Uh, dua perkara inilah. Mm -hmm. Manakala untuk istihadah ada atau tidak tempoh dia? Aha. Istihadah tidak ada tempoh. Sebab istihadah ni situasinya ialah seperti uh, kebiasaan wanita yang tidak didatangi haid. Cuma dia perlu sentiasa beruduk ketika hendak melakukan solat fardu dan membersihkannya lah daripada darah. Mana setiap kali nak masuk solat fardu dia kena ambil wuduk yang baru. Ya, setiap Aa. kali azan tu Aa. dia kena ambil wuduk yang baru dan sebelum ambil wuduk tu dia kena bersihkan lah kemudian ambil wuduk. Ah kena segera bersolat. Dia baik. tidak perlu tunggu berjemaah. Okey jelas jadi, kat sini kita ada ketiga-tiga situasi paling kurang, paling banyak dan paling biasa. Jadi, saya nak menilai juga murid-murid di studio. Sama ada boleh tak dapat bezakan tempoh ini antara haid dan juga nifas. Okey, lihat kepada soalan ini. Jadi, soalan ini diberikan berdasarkan kepada jadual yang tertera tadi. Jadi, saya, Saza mohon... Ya murid uh, di studio uh, agak dapat menulis dan mengisi jadual ini uh, sebaiknya dan dengan betul. Kalau boleh, tanpa melihat bukulah sebab tadi Saza dah terangkan kan dengan panjang lebar kan. Jadi kena uh, beri perhatian dan boleh jawab. Berdasarkan kepada jadual ini, Okey, kita bagi masa lah ya, Syafika kepada lah. murid kita ni. Uh, uh, ha, yeah. Jadi siapa, uh, sesiapa di kalangan murid uh, yang uh, dah selesai angkat tangan dan terus tunjukkan di kamera anda. Uh -huh. Dan murid-murid di luar sana juga boleh bersama-sama mengisi dan menjawab soalan ini dengan baik dan ingat semula apa yang di uh, diceritakan sebentar tadi. Jadi agak apa agak susah jugalah kalau kita tidak faham ni ya, tentang uh, tempoh haid dan juga uh, nifas ini dengan baik. Mhm. Mm uh, okay. Ustaz, sementara tu ustaz. Saya nak tanya juga boleh adik dijawab uh -huh. tapi sementara tu nak tanya soalan dekat ustaz. boleh ustaz. Okey, tak okay. apa. Okay. Kalau Silakan. tempoh maksimum 15 hari untuk haid. Kalau tempoh suci pula macam mana ustaz? Tempoh suci uh -huh. antara dua haid. Antara dua haid. Betul. Okey, uh -huh. tempoh suci antara dua haid ni kita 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 kena lihatlah kalender uh, kita ni aa ah, ya iaitu dalam tempoh 28 hari aa lah. tempohnya adalah 28 hari dalam tempoh tersebut tu adalah tempoh suci kita. Hmm. Ah. Maknanya tempoh suci kalau contoh 7 aa 7 hari kebiasaannya uh -huh. Jadi mungkin dalam 22 hari ya. tempoh suci. Lah. Ah. Jadi sebagai seorang wanita ni kita kena ada kalender kita sendiri. Aha. kena catat sebab dia juga berkaitan dengan kesihatan kita. Uh -huh. kalau kita apa tidak mencatat itu yang akan menimbulkan kekeliruan. Uh -huh. sebab dia melibatkan ibadah kita. Ya okay. betul. Jadi okay. okay. siapa adik -adik yang adik-adik tu yang dah siap boleh angkat kertas anda. Okey. Okay. Murid-murid ah, siapa okay. tu? Okey, ramai dah siap tu Ustazah. Okey, wow. Cuma Ustazah kan, sekarang ni mungkin kita nak baca soalan dulu sebelum okay. mereka beri jawapan. Okey, saya bacakan soalan. Uh -huh. Okey. hmm. Atau macam mana Ustazah? Atau pada kita hmm. baca soalan? Sebab kat situ tak ada soalan yang tertera <laughs> kan? Ha, uh, betul. Jadi minta isi tempat kosong. Imla al-firarot lah kalau hmm. dalam bahasa Arabnya tu. Isikan tempat kosong berdasarkan kepada jadual yang diberikan. Baik. Ha, jadi siapa nak baca ni? Okay, ha, siapa yang nak baca? Nak tunjukkan kehebatan memberikan jawapan tu. Okey, silakan. Siapa yang nak baca boleh angkat tangan? Okey, ada. Uh, Okey, silakan. Auni, saya rasa tadi kan? Auni ke? Betul Auni lagi. Boleh, silakan Auni. Ataupun kita ambil Amirul. So. Ya, Amirul. Oh, kan? Ya, satu-satunya lelaki ya. ni. Murid lelaki kita ni. Silakan Amirul. Okey, silakan Amirul. Okey. Kalau <tuk> mudah tuhu, anifas lahza. Aksar mudah tuhu, alhaid. 15 yauman bilia liha aglabu muddatuhu al-hayth 6 aw wujuh ayyamu bi-layliha okey alhamdulillah uh -huh. okey betul tu Aa, jadi faham ya adib alhamdulillah tasfik muntas ila adib muntas okey alhamdulillah oh, okay. jadi kat sini uh -huh. uh, semua dapat memahami dengan baik uh -huh. dan dapat menjawab soalan yang diberikan sebentar tadi uh -huh. Jadi uh, tahniah untuk semua anak-anak murid saya uh, kerana dapat menyampaikan ataupun dapat menjawab soalan ini dengan baik. Baik ustazah. Kalau kita ustazah boleh tak kita nak minta adik-adik kita dekat dalam talian ni ustazah mereka boleh jelaskan kod uh, antara okay. tempoh haid dan juga tempoh nifas. Seorang jelaskan tempoh haid dan seorang lagi jelaskan tempoh nifas itu. Okay, mm -hmm. tu dia. Siapa ni yang nak Bantu saya terangkan dan memahamkan sekali lagi, menjelaskan sekali lagi tempoh haid dan juga nifas. Tak kisahlah tempoh yang paling banyak, tempoh kebiasaan ataupun tempoh yang paling sedikit. Height hmm. dan siapa? juga nifas. Siapa? Ya. Boleh tak? Siapa nak terangkan? Tadi dah jawab semua kan? Boleh angkat tangan? Okey. Boleh angkat tangan? Cara ringkas sahaja. saya ringkas sahaja? ha. Dalam bahasa Melayu boleh Susah? Tak apa, ah. boleh. Boleh? Siapakah yang nak membantu? Boleh? Kalau tak saya yang bagi jawapan. Ah, itu nampak <laughs> Auni. Okey, ah. silakan Auni. Okey, silakan Auni. Uh, tempoh uh, haid yang paling sedikit iaitu sehari semalam. Okay. Yaumun walailatun. Uh -huh. okay. Yaumun walailatun. Tempoh nifas yang paling sedikit Auni? Lah Zotu. Lah tu bagaimana? Ah. Sehari semalam setitik. ke? Setitik je. Setitik. Ah, ah Zah, setitik. kalau kita bagikan untuk Auni ni dia jawab hai, ah. nanti Ain kita bagi jawapan untuk Nifas pula. Boleh? Ah, boleh ah, ya, Tak apa. Okey, okay, terima kasih. Syukran jazilan Auni. Okey, Ain. Mm -hmm. Apa pula cerita Ain ni? Ain uh, Ain nak yang mana? Aglabu muddatul haid wa nifas ataupun aksarun muddatul haid wanifas. Boleh terangkan? Ai, tempoh nif, uh, haid yang paling banyak aksarun muddatu muddatuhu um, 15 hari. 15 hari dan malamnya. Lagi? Uh, tempoh nifas yang paling panjang adalah 60 hari dan malamnya. Okey, 60 hari dan juga malamnya. Betul ya? Okey, bila lihat. Okey, betul di sana. Maksudnya, uh, Ain, uh, Auni faham uh, tentang tempoh paling sedikit, paling banyak dan juga yang paling kurang kedua-dua darah ini iaitu darah haid dan juga nifas. Baik, itu dia penjelasan daripada guru kita berkenaan dengan tempo. Ah ha. dan uh, tengok juga kan kalau mula-mula yang uh, paling minimum lah untuk dapat haid tu umur 9 tahun sudah tadi kan. Ah ha. ha. okey itu dia uh, ilmu yang dapat dikongsikan oleh guru kita pada segmen kali ini. Jadi sekarang ini mungkin nastarih qalilan wa sawfa naltaqi ba'da qalil. Kita berehat sebentar. Kita kembali selepas ini di TV KPM. KPM Ahlan wa sahlan antum ma'ana fi Didik TV KPM fi slot menengah rendah wa al-yawm nata'alam 'ani al-shari'ah tingkatan satu fil mawdu' Haid, nifas wa istihadah. Ah jadi ustazah. Kalau contoh ustazah, kita ni tengah nifas, tengah haid tengah istihadah. Apa perkara yang dilarang ketika berlakunya hadas besar ni ustazah? Okey. Mm -hmm. Ada perkara yang dilarang. Mm -hmm. ha, bukannya uh, tak ada ada sebab itu yang telah digariskan dalam syariat kita. Uh -huh. Apakah dia perkara yang dilarang mayhuramu uh bil haid wa nifas? kita lihat dalam slide ini. Okey di sana ada 8 perkara 2 4 6 8, 8 perkara uh -huh. yang dilarang dilakukan sepanjang tempoh haid dan juga nifas. Ah uh, 88 ni saya nak sebut semua ke? Okey. Saya nak juga anak murid saya ni sebut. Saya yeah. suka mereka menyebut. Nak dengar suara mereka ni. Ha, jadi siapa bantu saya? Nak bantu okay. saya ni. Siapa yang nak baca dulu? Ha, siapa saya nak tangan? baca dulu? Siapa? Adik-adik hey, boleh? Siapa yang nak baca dulu? Ha. Ke semua masing-masing nak bagi kawan-kawan yang lain nak jawab? Okey silakan. Ayn. Silakan Akin Akin. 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 Ma yuharramu bil haid wa nifas masu al mushaf walhamdu as-solat as-soum at-tawaf al fil masjid qiraatul qur'an at-talaq walwat'un -al alwat'u alhamdulillah syukran ain Okey, kita lihat satu persatu apakah perkara yang dilarang ketika dalam keadaan haid dan juga nifas yang pertama adalah menyentuh mushaf dan juga membawa mushaf Mushaf itu ialah Al-Quranul Karim. Yang kedua as-solat, yakni bersolat ataupun bersembahyang. Yang ketiga as-saum, yakni berpuasa. Yang keempat at-tawaf, melakukan tawaf ketika fardu haji dan juga umrah. Yang ke-5 al-labsu fil masjid, iaitu berlamaan ataupun menetap di dalam masjid. Dan seterusnya qiraatul Quran, membaca ayat Al-Quran yang seterusnya yang ketujuh adalah at-talaq iaitu menjatuhkan talak seorang suami menjatuhkan talak ke atas isterinya dalam keadaan istrinya haid adalah haram dan yang seterusnya adalah al watu iaitu melakukan hubungan suami isteri dalam keadaan isterinya keadaan haid dan juga nifas itu adalah lapan perkara yang dilarang ketika dalam keadaan haid dan juga nifas yang perlu dijauhi Ha jadi hmm. uh, di sana lapan uh, perkara ini adalah dalam tempoh haid dan juga nifas. Kita lihat pula uh, slide seterusnya adalah berkaitan dengan mayurhamu bila janabah. Tiba-tiba masuk janabah ini. Ha, hmm. ya? tersisa. ni. Ha ya. Apa tu Ya dalam tersisa. buku teks kita ni ada oh. di hujung uh, tajuk haid uh, nifas ni ada tajuk janabah. Kerana apa? Kerana janabah ini adalah sebahagian juga daripada uh, perkara mandi wajib. Hmm. Jadi dia sentuh Uh, berkaitan dengan tajuk janabah ini kerana perkara-perkara yang tersenarai dalam uh, janabah ini ada dalam perkara yang dilarang ketika dalam haid dan juga nifas sama hmm. sahaja tapi ada uh, pengecualian uh, tapi kita lihatlah sebelum kita pergi jauh kita lihat apakah yang dinamakan dengan uh, janabah ini iaitu yang pertama takun bisababin inzal au al ijma au al iaitu berlaku janabah ini keadaan janabah ini adalah kerana uh, turunnya air mani ataupun keluarnya air mani ataupun disebabkan dengan uh, bersetubuh okey yang kedua Kata lain dalam keadaan jenabah ini adalah junub. Kata lain dia adalah al-junub. Junub, junub ni situasi yang dilalui oleh seseorang muslim yang ketika dalam keadaan jenabah itulah situasi itu dinamakan junub. Junub ini adalah tidak suci. tidak suci. jadi tidak suci ini maknanya hadas besarlah ya yang perlu kepada mandi wajib. Yang ketiga, Fayuhramu alal junub diharamkan ketika dalam keadaan situasi junub ini Ialah adalah sebahagian Sebahagian daripada perkara yang dilarang ketika haid dan juga nifas Perkara yang diharamkan ketika dalam situasi hal keadaan janabah Yang kita lihat poin yang nombor tiga iaitu uh, Ianya dikatakan berada dalam keadaan junub dan perkara yang dilarang padanya adalah merupakan sebahagian daripada perkara yang dilarang bagi orang yang dalam keadaan haid dan juga nifas. Sama sahaja perkara tersebut. Tapi ada lagi yang berbeza. Kita akan pelajari seterusnya nanti. Tapi kita lihat apakah yang dikatakan yang sama menyerupai dengan perkara yang dilarang ketika haid dan juga nifas tersebut. Ada lima perkara di sana. Ya, ada lima perkara. Kalau tadi yang uh, perkara yang diharamkan untuk dilakukan ketika haid dan nifas ada lapan perkara, uh -huh. tapi perkara yang diharamkan ketika janabah ada lima perkara. Uh -huh. uh, apakah lima perkara ni? Uh -huh. Okey, silakan anak murid kita uh. di studio ya. Uh, tadi saya dah nyatakan uh, yang lapan dah jelaskan. Kita lihat pula yang lima ni. Apakah dia perkara-perkara yang sama dengan haid dan juga nifas ni? perkara okay, yang dilarang. siapa yang nak Fas. membacanya? Boleh kat tangan. Okey, silakan. Auni. Auni, kan? Ah, silakan, Auni. Kiraatul Al-Quran Masul Mushaf wa humla wa hamlu as-salah at-tawaf al-labthu fil masjid. Okay, ada lima, kira'atul Quran, masul Mushaf. masjid samalah menyentuh Al-Quran mm -hmm. dan membawanya, membaca Al-Quran, solat, tawaf dan juga uh, apa uh, menetap di dalam masjid. Kita lihat seterusnya, apakah selebihnya perkara yang tidak dilarang ketika dalam keadaan janabah ni? Tadi adalah perkara yang dilarang. Ini tidak dilarang dan tidak diharamkan ketika dalam tempoh jenabah. Dalam situasi jenabah. Apakah dia? saya nak pilih Adib lah. Boleh Adib? Ha, silakan Adib. Okey. Uh, ya. La yahramu bil janabah. At-tadaq. Al-wat'u. Al-sawm. Okay, itu adalah tiga perkara yang uh, tidak diharamkan dan tidak dilarang ketika dalam jenabah iaitu atolak, at al watu dan juga asaum maknanya hmm. kalau berada dalam hadas besar yang hmm. situasi janabah ni dia tidak berdosa untuk berpuasa dia tidak berdosa untuk menyetubuhi apa pasangannya dan juga dia tidak berdosa seorang suami itu menjatuhkan talak ke atas isterinya hmm. ha, tapi jadi, tak digalakkan susah kan dia tidak digalakkan kan? kalau dah namanya haram tu maknanya kita fahamlah kesannya adalah dosa. Uh -huh. Namun begitu kita kena tengok situasi lah. Uh -huh. Ya, yalah, hanya, ialah pasangan tersebut sahaja yang tahu situasi mereka. Yeah, okay. betul. Itu dia apa yang kita belajar berkenaan dengan apa yang diharamkan uh -huh. ketika haid dan juga nifas dan juga apa yang diharamkan ketika janabah. janabah. Janabah dan juga ada perkara yang tidak dilarang, uh -huh. ya, tidak diharamkan ketika janabah. Jadi uh -huh. di situ kena faham situasi berhadas besar tapi boleh buat. Uh -huh. Tapi yang satu lagi situasi berhadas besar tapi tak boleh buat. Ah, uh -huh. ha, jadi kena fahamkan dan kena istilahnya kena mengaji lebihlah. Ah, ha, gitu. Okey Ustazah, kita dah belajar cuma Ustazah mungkin nak bertanya soalan kepada murid-murid kita. Uh -huh. Okey, saya nak bertanyakan kepada Nabiha. Ah okay. sebab Nabiha daripada tadi senyap. <laughs> jadi saya nak lihat Nabiha ni faham ataupun tidak ya tentang tajuk berkaitan dengan perkara yang diharamkan ketika haid dan juga nifas. Mungkin Nabiha boleh sebutkan ya uzqur salasah min mimma yuhramu bil haid wa nifas sebutkan tiga perkara yang diharamkan ketika dalam tempoh haid dan juga nifas. Boleh Nabiha? Sebut saja eh, Nabiha. Okey, silakan. Silakan Nabiha. As-salatu as-salamu at-talaku. Uh, As-salatu. Solat. As-salamu. As-salamu berpuasa. At-talaku. At-talaku menjatuhkan talak kepada istrinya yang ketika itu dalam keadaan haid. Jadi, bagus Nabiha. Tasfiq Mumtaz ila Nabiha. Okey, Muntaz. jadi mungkin saya boleh tanya seorang lagi pelajar ah, kita. Boleh, Aa, boleh Jadi, silakan. berkaitan dengan Ajan Abah. Okey, Aha. di sana saya nak tanya Ain. Boleh Ain? Boleh Ain? Boleh Ain? Okey. Okey. Uzgur Wahid wahid, Pakat Mimma la yuhramu bil janabah. Ya, sebutkan satu sahaja perkara yang tidak dilarang ketika dalam tempoh janabah. Mungkin Ain boleh sebutkan satu sahaja Ain. At-talaq. At-talaq. Okey, jadi uh, jawapan tersebut betul. Betul, betul. tak? Okey, betul. Tasbih muntas ila Ain. Okey, Alhamdulillah. Ustazah, jadi kalau saya, faham. nak tanya sikit dah kan? Okay. Kalau asawmu ketika janabah dia boleh puasa tapi dia digalakkan susah sangat kan untuk cepat-cepat mandi wajib. Ya, Cintu. betul. Mm -hmm. Ya, bila menyentuh tentang bab puasa ini mm -hmm. dalam keadaan hadas besar kita dah tahu okey kita kena segera untuk mandi wajib agar kita tidak melengah-lengahkan perkara-perkara yang dituntut dan difardukan ini. Hmm. Ha, jadi bila kita lengahkan kita taulah kesannya di sana adalah aa, dosa dan kena segera bertaubat. Baik ha. itu dia penjelasan daripada guru kita berkenaan dengan perkara yang dilarang ketika mana haid susah yakni nifas dan juga haid dan juga janabah. Dan janabah pun ada juga perkara yang tak dilarang ketikanya. Jadi itu dia untuk segmen kali ini. Al-an, mungkin nastarih qalilan wa sawfa nantaqi ba'da qalil. Kita berehat sebentar. Kita kembali selepas ini di TV KPM. KPM. Ahlan wa sahlan antum ma'ana fi Didik TV KPM fi slot menengah rendah al yawm la Alam an syariah tingkatan 1 dengan topik kita apa eh oh haid nifas dan juga istihadah Hmm, ni ada Apple ni. Saya rasa mesti ada cerita yang nak diceritakan sebentar nanti. Kalau nak tahu apa dia, kita tunggu sampai ke akhirnya. Jadi ustazah, untuk segmen kali ini, sebelum kita nak cerita lebih lanjut ni ustazah kan, apa yang bakal ustazah kongsikan dengan murid-murid kita? Dipersilakan. Okey, syukran Jazilan, Shafika. Uh -huh. Okey, untuk uh, segmen kali ini yang terakhir ini, ya adalah uh, satu pentaksiran dan juga penilaian yang perlu saya uh, Nyatakan dan juga saya minta anak-anak, uh, saya minta murid di luar sana untuk uh, menjawab soalan, untuk saya menilai dan juga mentaksir sejauh mana murid-murid uh, dapat menguasai uh, pembelajaran kita pada hari ini. Uh, uh -huh. Jadi di sana saya sediakan empat soalan. Uh, apakah soalannya? Okay, empat soalan ini, uh, as-soalul awal, as-soalul sani, as-soalul salis, as-soalul rabiq. Okey, kita terus kepada soalan yang pertama. Saya nak ajak murid-murid kat rumah pun boleh langsung so saya? Ya, ha, boleh. Silakan. Siapa yang sudah menonton pun sama-sama kita jawab soalan yang diberikan oleh guru kita. Okey, okay. okay, susah. So boleh teruskan. Kita lihat soalan yang pertama. Soal awal, ma huwa an nifas. Ma huwa an nifas. Apakah yang dimaksudkan ataupun apakah dia nifas? Ha, jadi, di sana ada tiga pilihan tiga pilihan jawapan ya alif ba jim dan juga uh, alif ba jim ha ya tiga tu alif ba jim lah uh -huh. okey jadi uh, saya buka ataupun saya nak sebut sahaja ha uh, okey saya nak sebut sajalah uh, siapa di kalangan murid-murid uh, di studio uh, yang boleh menjawab soalan yang pertama ini okey saya sebut sajalah ya uh, ain atilia boleh okay. jawab soalan ni ain silakan ain ajib hadhil asilah Ma an-nifas? An-nifas huwa adamu ad qaris tu ba'da firaghi ar-rahmi min al-hamli aqibal al-wiladah. Aqibal al-wiladah tasfik mumtaz ilal a'in atiliya. Muntaz. Okey, alhamdulillah. Mungkin Ain boleh jelaskan apa yang dimaksudkan dengan nifas ini? Darah yang keluar selepas kosong ya rahim. mungkin boleh teruskan mengikut pemahaman yang telah kamu pelajari pada hari ini. nifas ni dia darah yang keluar selepas am kosong ya rahim maksudnya yang telah seorang perempuan yang telah pun selamat melahirkan Okey, terbaik Ain, Betul ya. Maksudnya kamu faham berkaitan dengan maksud nifas ini iaitu darah yang keluar selepas kosongnya rahim daripada kehamilan. Maknanya selepas melahirkan seorang bayi. Okey, syukran ya Aain. Okey, kita pergi kepada soalan yang kedua. Soal ni. soalu san ni, ma ta'rif al-istihadah. Apa yang dimaksudkan dengan istihadah? Okey saya sebut terus kepada a uh, Nadiha mungkin boleh jawab ma ta'rif ta al istihadah apa dia takrif istihadah darah mulihil lati huwa maradi yarujum min irki min al adna adna arghmi fil wairi awqati al hayy wan nifasi okey iaitu darah bersebab ataupun darah penyakit yang mana ianya keluar melalui urat saraf daripada rahim itu sendiri yang bukan pada waktu haid dan juga nifas. Okey, tasfik mumtaz ila nabiha. Syukran jazilan nabiha. Jadi, uh, nabiha faham dan boleh jawablah soalan ini dengan baik. Dapat menekalah dengan pilihan jawapan yang sedia ada. Okey, seterusnya kita pergi uh, as salis iaitu soalan yang ketiga apa dia? Aqallu muddatul haid. Aqallu muddatul haid. Tempoh yang paling kurang bagi darah haid ini berapakah? Alif ba jim. Alif sitah au sabah ayam bila ya liha ba lahzatun jim yaumun walailatun. Ha, jadi siapa nak jawab? Ini kita bagi pilihan lah. Saya tak nak sebut Ah siapa nak jawab soalan ni? Mudah ke susah soalan ni? Hmm. Oh ini? Auni okay. lah susah so -so. Saya nampak Auni yang kat tangan tadi. Auni, okey. <laughs> Tafadoli ya Auni. Silakan Auni. Jim, yaumin walai latin. Okey, betul ke yaumin walai latin? Okey, betul ke? Okey ya. Paling kurang adalah satu hari, satu malam. Tasmid muntasilah Auni. Syukran ya Muntas. Auni, betul ya. Ya, tempoh yang paling kurang adalah sehari semalam. Jadi mm -hmm. kena fahamkan aqallu paling kurang, aktharu paling lama. Mm -hmm. Jadi kalau ada soalan dalam peperiksaan, kena tengok kata kunci aqallu wa aktharu. Mm -hmm. Okey. Seterusnya yang terakhir, soalan yang terakhir adalah soalan sualurabi Ma yuhramu bil janabah al-atiyah illa Perkara-perkara yang diharamkan ketika janabah adalah seperti berikut. Illa kecuali alif as-sawmu ba at-tawaf jim as-salatu. Okey, siapa nak jawab ni? Okay, soalan, soalan terakhir ni. Ha, Amirul. Amirul, ya. Silakan Amirul. Naam ya Amirul. Ma'al ijabah as-sahihah. As Mazah ya Amirul bisautin alin. As-sawm yakni harfun alif. Amma yuhabu bi dekat been been adik? Hmm? Ah jawab lagi sekali boleh? Amirul dekatkan mic tu. Ya. Tak jelas Amirul. As-sawm. As-sawm. As Barakallahu fiik. Okey, tasbih mumtazila adik, betul ya? Betul ma yumramu bil ijabah bil janabah al atiyah illa asawm iaitu perkara yang dibolehkan yang dilarang minta maaf yang dilarang ketika janabah adalah seperti berikut kecuali puasa sebab puasa ini adalah perkara yang tidak dilarang Ketiga dalam tempoh jenabah. Jadi kita dah selesai empat soalan. Mm -hmm. ha, nampak gaya anak murid kita ni faham. Yeah? Usaha Usaha. Saya nak tanya juga. Murid-murid so, kita dekat, uh, dalam talian ni semua hebat-hebat. Ah, Mungkin sudah boleh berikan prestasi keseluruhan buat mereka. Mm -hmm. ha, Alhamdulillah uh, semua anak-anak murid saya ini dapat menjawab dengan baik dan dapat menguasai semua pembelajaran kita pada hari ini dengan baik dan cemerlang. Mm -hmm. Jadi lepas ini kita ulang kaji semula untuk ke peringkat pentaksiran seterusnya. Mm -hmm. Jadi jangan Baik. putus asa, teruskan usaha. In, Insya-Allah okay. teruskan usaha, ustazah. Mm. Kalau contoh murid-murid kita lepas ni rajin lagi ustazah nak cari sumber rujukan daripada mana mereka boleh dapatkan? Okey, mm -hmm. uh, jangan lupa uh, kepada semua murid uh, tak lah di studio dan di luar sana, kepada guru-guru dan juga ibu bapa, anda semua boleh mendapatkan bahan rujukan ini di pelantar KPM kita. InsyaAllah. Hmm. Baik Ustazah. Dan terima kasih Ustazah atas perkongsian pada hari ini berkenaan dengan haid, nifas, istihadah dan ada juga tentang janabah. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih juga kepada semua murid-murid daripada Sekolah Agama Menengah Unwanus Sa'adah Banting Selangor dan juga Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah Banting Selangor. Selangor, sasa hmm saya rasa sebelum kita nak habis ni saya tak sabar-sabar nak tahu cerita ni sasa ah Ayah, kan berkenaan apa dengan itu ceritanya tu ya berkenaan dengan apple buah apple ini apakah ceritanya kita nanti nantikan tapi sebelum tu saya nak tutup dulu dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ila liqa Pernah suatu ketika ada seorang wanita yang hendak bertemu dengan Imam Abu Hanifah untuk bertanyakan tentang soalan peribadi seorang wanita. Oleh kerana wanita ini segan dan malu, maka wanita ini telah mewakilkan uh, seorang lelaki yang merupakan anak murid Imam Abu Hanifah dan anak murid Imam Abu Hanifah ini diberikan dua biji epal yang salah satunya berwarna merah dan yang kedua adalah berwarna kekuning-kuningan. Lalu anak murid Imam Abu Hanifah ini telah membawa uh, membawakan dua biji epal ini kepada Imam Abu Hanifah. Lalu Imam Abu Hanifah ini bertanya kepada anak murid ini, siapakah yang memberikan dua biji epal ini kepada saya? Lalu Uh, anak murid Imam Abu Hanifah ini telah menunjukkan ke satu arah iaitu uh, di luar pintu tempat Imam Abu Hanifah tersebut. Lalu Imam Abu Hanifah faham tentang apa yang hendak ditanyakan oleh wanita ini. Lantas Imam Abu Hanifah telah membelah apel ini dan menyerahkannya semula kepada anak muridnya. Untuk diberikan kepada wanita tersebut, apakah yang berlaku? Okay. Uh, anak murid ini uh, telah memberikan dan uh, wanita tersebut faham akan isyarat yang telah diberikan uh, melalui belahan buah epal tersebut. Sekal, uh, segaligus. Sekaligus segaligus uh, dia faham dan menjawab soalan yang diberikan yang hendak di tanya. Jadi, apakah persoalan yang bermain-main di fikiran wanita ini? Persoalannya ialah adakah seseorang wanita itu telah suci apabila darah yang keluar darah yang keluar itu telah menjadi ke arah warna kekuningan? Lalu dengan belahan epal yang diberikan oleh Imam Abu Hanifah ini, ...maka terjawablah persoalannya iaitu darah seorang wanita itu akan bersih dan dianggap suci... ...dan tiada lagi apabila warnanya bertukar menjadi berwarna putih seperti putihnya isi apel yang dibelah sebentar tadi. Kesimpulannya ialah kita hendaklah sentiasa bertanya kepada orang yang lebih berilmu dan berautoriti... agar sebarang persoalan yang berkaitan dengan ibadah kita akan menjadi yakin dan sah serta diterima di sisi syarak wallahu alam